pelajar. Nah, Now, kita teruskan dengan soalan yang mana melibatkan dua pemboleh ubah persamaan kuadratik tersebut. So, jadi sekali lagi masih dalam ketaksamaan. Let's try. Soalan ini menyatakan bahawa x kuasa 2 tolak 2x kurang atau sama dengan 3. So, bila tiga sebutan diberikan dan salah satu sebutan memiliki kuasa 2, ingat, kita perlu lakukan pemfaktoran dua kurungan. So untuk menjalankan pemfaktoran dua kurungan perlu pastikan kosong di sebelah kanan. Kalau nilai tiga diberikan pindah ke sebelah kiri. So kita pindah tiga ke sebelah kiri akan menjadi x kuasa dua dua x tolak tiga kurang atau sama dengan kosong. Semasa kita melakukan pemindahan pastikan kita susun persamaan tersebut dengan kuasa dua paling kiri sekali. Di tengah sebutan X dan paling kanan nilai sahaja. Alright. So kemudian apa perlu kita buat? Lakukan pemfaktoran. Dua kurungan. So ini pelajar kita boleh gunakan kalkulator sebagai bantuan. Aa, X darab X. Satu, tiga, tolak kemudian campur dekat bahagian ini. Dah cikgu faktorkan. Sesudah lakukan pemfaktoran. Ada dua kaedah yang biasa cikgu akan ajar. Satu kita panggil sebagai kaedah graf. Yang kedua, kaedah garis nombor. Cikgu lebih suka kaedah garis nombor kerana penggunaannya lebih meluas lagi. So, jadi cikgu akan ajar cara untuk menjalankan kaedah garis nombor. Bila nak jalankan kaedah garis nombor, setelah kita lakukan pemfaktoran, perlu tuliskan satu baris ayat menyatakan bahawa okay, pertimbangkan pertimbangkan Nilai-nilai positif, nilai-nilai positif bagi x. Jadi nilai positif bagi x. Ha, uh, x. Okey, so jadi pernyataan ini perlu kita tuliskan. Okey, bila nak jalankan ketaksamaan, pernyataan ini wajib perlu ada. Kemudian ambil kandungan kurungan pertama ini, iaitu x tambah 1 letakkan lebih besar atau sama dengan kosong. Jangan rujuk tanda yang diberikan yang dalam pemfakturan ini. Yang itu hanya untuk menentukan ruangan yang kita nak. Jawapan yang kita nak. Jadi dalam pemfakturan setelah kita jalankan uh, tuliskan pernyataan pertimbangkan nilai positif bermaksud lebih besar daripada kosong. Nah kandungan kurungan yang kedua pula X tolak 3 lebih besar atau sama dengan kosong. Kenapa ada tanda sama? Sebab dalam soalan ada tanda sama. Tapi wajib lebih besar. So cari X. X lebih besar atau sama dengan negatif 1, pindah ke sebelah kiri kanan. Ini pun sama juga, pindah ke sebelah kanan. Maka, X lebih besar atau sama dengan positif 3. Sesudah itu, kita buat garis nombor. Satu garis mengufo Dan, kena ada dua tanda. Bagi SPM, sekarang apa, dalam silibus kita yang baru ini, hanya ada dua nilai sahaja terlibat. Jarang diberikan tiga nilai. Jadi, so, bila kita buat satu garis mengufo buat dua sengatan. Sengatan yang ini mengikut turutan lah. So, yang paling kiri nilai yang kecil. Yang paling kanan nilai yang besar. Iaitu negatif 1 sebelah kiri dan 3 di sebelah kanan. Sesudah itu, kita buat garis sempadan. Ini merupakan garis sempadan kita. Okey, setelah buat garisan sempadan, buat dua bulatan di atas garisan ini pada aras yang berbeza. Kalau ada tanda sama terlibat, bulatan tersebut perlu dihitamkan. Jadi, kita hitamkan hitamkan. Dan kebanyakan soalan, hampir 90 hingga 95% soalan selalu kena tarik anak panah ke sebelah kanan sehingga hujung garisan tersebut. Tarik macam ni ya. Okey, setelah kita tarik macam ni dan bagi konsep garis nombor, bahagian luaran selalu positif, bahagian dalaman selalu adalah negatif. So, saya letakkan tanda positif, tanda negatif, tanda positif macam ni. Ini merupakan ruangan tersebut. Nah, setelah kita buat sehingga peringkat ini, baru kembali kepada bahagian pemfaktoran. Merujuk kepada pemfaktoran, dia kata kurang atau sama dengan kosong. Kembali balik ke bahagian ini ya. Ah ha, ini, kurang atau sama dengan kosong. Kalau kurang atau sama dengan kosong, bermaksud ruangan negatif. Kalau ruangan negatif, dia berada di tengah-tengah. So, ada dua nombor satu sebelah kiri dengan satu sebelah kanan. Apakah nombor tersebut? Negatif satu dengan tiga. X kita tulis di tengah-tengah. Dan tandanya satu saja bentuk tanda. Kalau bulatan di atas dihitamkan, wajib letak tanda sama. Maka ini merupakan jawapan bagi penyelesaian ini. Alright. Cuba praktik menggunakan garis nombor kerana bila anda melanjutkan pelajaran ke tingkatan yang lebih tinggi, tingkatan 6, matrikulasi dan sebagainya, penggunaan garisan nombor lebih meluas lagi. Alright. Okey, kita lihat soalan seterusnya. Soalan-soalan yang lebih penting untuk SPM lagi ialah melibatkan persamaan kuadratik lagi tapi dengan melibatkan sebutan punca-punca bagi persamaan kuadratik ini. So dia kata diberi persamaan x kuasa 2 tolak 6x tambah 7 sama dengan h darab 2x tolak 3 mempunyai punca-punca yang sama. Okey, jadi kalau punca-punca yang sama, terus anda kena ingat B kuasa 2 tolak 4 AC sama dengan kosong. Right or not? Okey, kita kena buat kaedah tersebut. Jadi kalau nak gunakan B kuasa 2 tolak 4 AC, maka saya perlu gunakan, kena cari nilai-nilai A, nilai-nilai B dan juga nilai-nilai C. Untuk itu, kita buka kurungan yang diberikan. Kumpulkan semua ke satu bahagian sebelah kiri. Faktorkan apa yang perlu difaktorkan. Kemudian, baru kita keluarkan nilai A, nilai B dan juga nilai C. So, let's try that one out. Huh? Okey, X kuasa 2 tolak 6X campur 7 sama dengan H bracket 2X tolak 3. Ini adalah soalan. Maka, yang sebelah kanan ni saya perlu buka kurungan darab-darab. So X kuasa 2 tolak 6X tambah 7 sama dengan 2HX tolak 3H. Setelah kita buka kurungan, pindah semua ke satu bahagian. Pemindahan ini sangat penting kerana sama ada kita pindah ke sebelah kiri atau pindah ke sebelah kanan bergantung kepada tanda bagi X kuasa 2. Kalau X kuasa 2 anda sudah memang bertandakan positif, jangan ganggu kedudukannya. Yang lain kita pindahkan ke bahagian satu lagi. Alright? Okay, jadi saya akan pindahkan kedua-dua sebutan ini ke sebelah kiri sambil pindah susun kedudukan mereka. So, ya. Yeah sambil pindah susun kedudukan mereka. Iaitu X kuasa 2 tolak 6X tolak 2HX tambah 7 tambah 3H. Bila kita lakukan pemindahan, berhati-hati dengan tandanya. Tanda akan berubah. Yang positif akan jadi negatif. Yang negatif akan jadi positif. Kerana tanda negatif adalah tanda yang sangat berbahaya bila kita buat matematik tambahan. Kerana dia boleh menyebabkan kita mendapat jawapan yang salah. So, berhati-hati. So, setelah saya pindahkan dan susun mereka mengikut sebutan-sebutan yang sama, saya perlu lakukan pemfakturan. Terutamanya sebutan X tersebut. So, X kuasa 2 campur negatif 6 tolak 2H. Letak X di bahagian luar dan 7 campur 3H. So, setelah saya susun. Ini sama dengan kosong. Ha? Ini sama dengan kosong. Sama dengan kosong. Okey. Setelah saya susun, saya keluarkan nilai-nilai A, B serta C saya. A merupakan pekali bagi X kuasa 2. Dalam situasi ini, nilai A saya adalah 1. Kerana nilai di hadapannya adalah 1. Now, B pula. B adalah pekali bagi sebutan X. Iaitu negatif 6 tolak 2H. C pula merupakan sebutan yang tiada X. Iaitu C adalah 7 campur 3H. Nah, setelah saya keluarkan nilai A, B dan C, maka saya perlu tuliskan B kuasa 2 tolak 4AC sama dengan kosong. Mengapa saya perlu tuliskan formula tersebut? Kerana dalam soalan, dia telah menyatakan bahawa persamaan ini mempunyai punca-punca yang sama. Kalau punca-punca yang sama bermaksud B kuasa 2 tolak 4AC sama dengan kosong. Maka B kuasa 2 tolak 4AC samakan dengan kosong. Sesudah itu kita buat penggantian. So apakah nilai B? Negatif 6 tolak 2H. Jangan lupa kuasa 2 tolak empat kali. Nilai A saya adalah satu. C pula adalah tujuh campur tiga H sama dengan kosong. Okey. Dan Now kita buka kurungan supaya kita boleh kumpulkan semua sebutan-sebutan dia. So, bila buka kurungan, cikgu akan dapat tiga puluh enam campur uh, dua puluh empat H campur empat H kuasa dua. Nah, empat darab tujuh, empat darab ini. Negatif empat, ha? Tolak dua puluh lapan. Tolakkan dengan 12H sama dengan kosong. Setelah cikgu buka kurungan, susunkan mereka supaya kita boleh kumpulkan yang kuasa 2, disebutan H dan yang tak ada H ini. So, 4H kuasa 2 tambah 24H tolak 12H tambah 36 tolak 28 sama dengan kosong. Now, ringkaskan mereka. 4H kuasa 2 tambah 12H. Tol, uh, campurkan dengan ini berapa? 36 tolakkan dengan uh, 28. Dapat 8. Sama dengan kosong. Okey. Nah kita lihat. Boleh tak kita permudahkan nilai-nilai tersebut? Kalau boleh permudahkan nilai-nilai, permudahkan. Lebih senang untuk kita lakukan pemfakturan. Semua sebutan saya boleh bahagikan dengan 4. So, kita akan dapat jawapan sebagai... Uh, cukup naikkan sikit. Ha? Okey. Dapat H kuasa 2 tambah 3H tolak 2 sama dengan kosong. Okey, ini campur 2, campur 8 kan? Ha? Ini 8, campur 8, campur 2. Okey, lakukan pemfaktoran sama dengan kosong. Boleh gunakan kalkulator untuk mendapatkan bantuan untuk pemfaktoran. Ha? Okey, H darab H, 1, 2, campur, campur setelah kita faktorkan, keluarkan kandungan kurungan yang pertama ini samakan dengan kosong. Kemudian kandungan kurungan kedua samakan dengan kosong untuk kita cari dua nilai bagi H. Kalau kita lihat dalam soalan, ha? dalam soalan dia kata cari nilai-nilai. Bila ada perkataan nilai-nilai, bermaksud lebih daripada satu nilai. Kebiasaannya dua. Right? So, jadi kita buat masa ini, kita ada dua nilai. So, keluarkan H tambah 1 samakan dengan kosong. Atau, H tambah 2 sama dengan kosong. Maka saya akan dapat dua nilai H. Iaitu H sama dengan negatif 1 dan juga H sama dengan negatif 2. So inilah jawapan bagi bahagian pertama. Alright, so kalau kita lihat, apa cikgu buat ialah, cikgu buka kurungan kesemuanya, kemudian kita susun, keluarkan nilai A, nilai B dan nilai C. Sesudah itu, baru gunakan formula B kuasa 2, tolak 4AC. Sebab, dia kata, punca-punca yang sama. Gantikan ikut kedudukan mereka. Remember, bila kita buat penggantian, letakkan dalam kurungan sebagai langkah keselamatan kita. Kalau tidak, kita boleh buat kesilapan. Terutamanya bila melibatkan tanda negatif. Okey, so, setelah kita gantikan, buka kurungan, kumpulkan mereka. Kalau perlu faktorkan, faktorkan sekali lagi untuk mendapatkan nilai pemboleh ubah yang dikehendaki. Alright, so jadi kita lihat soalan seterusnya. Okey, soalan seterusnya cikgu akan lihat dan cikgu bantu anda dalam sekejap masa lagi. So, sementara itu, rujuk balik jawapan yang cikgu berikan. Ya pelajar, tadi kita sudah lihat soalan A Sekarang kita rujuk kepada soalan B Soalan B menyatakan bahawa Diberi alfa dan beta ialah punca-punca persamaan X kuasa 2 tolak 2X campur K sama dengan kosong Manakala 2 alfa dan 2 beta pula ialah punca-punca persamaan yang kedua Iaitu X kuasa 2 tambah MX tambah 9 sama dengan kosong Dia kata hitungkan nilai-nilai mungkin bagi K dan juga M dan bentuk soalan ini juga biasa disoal dalam SPM. Jadi sebagai pelajar kita kena sediakan diri bagi soalan-soalan yang melibatkan alfa dan beta. Bila alfa dan beta diberikan, wajib kita perlu cari apakah hasil tambah punca-punca dan apakah hasil darab punca-punca. Jadi saya akan mula dengan bahagian pertama iaitu persamaan pertama. X kuasa 2 tolak 2X tambah K sama dengan kosong. Bagi persamaan ini dinyatakan puncanya ialah alfa dan beta maka kita tuliskan hasil tambah punca-punca. Cikgu akan gunakan singkatan sedikit ha? Ni hasil tambah punca-punca sama dengan formulanya merupakan negatif b Bahagi A. So, ingat formula bagi hasil tambah punca-punca. Ha? Negatif B bahagikan dengan A. Manakala hasil dalam punca-punca ialah C bahagi A. Okey. Now, kita kembali-balik kepada hasil tambah punca-punca. So, gantikan di sebelah kanan dengan nilai yang diberikan iaitu negatif bagi B. B adalah negatif 2. Ini adalah nilai bagi B. Alright. Bahagikan dengan nilai A. A merupakan pekali di hadapan sebutan X kuasa 2 iaitu 1. Di sebelah kiri kita tuliskan hasil tambah punca-punca tersebut iaitu alfa campurkan dengan beta. Nah, setelah itu kita ringkaskan alfa campur beta sama dengan jawapannya 2. So, perhubungan ini perlu kita dapatkan. So, perlu kita dapatkan apakah jawapan bagi hasil tambah punca-punca ini. Setelah itu, kita buat hasil darab punca-punca. Okey, sebelah kanan ni saya buat hasil darab punca-punca. Apakah formula tadi? C bahagikan dengan nilai A. So, di sebelah kiri tuliskan hasil darab dia iaitu alpha darabkan dengan beta sama dengan apakah nilai C? C saya buat masa ni adalah K bahagikan dengan 1. Okay. Mengapa 1? Kerana nilai A adalah 1. Iaitu alfa beta kesudahannya ialah K. Ini adalah hubungan yang kedua setelah kita dapat dua perhubungan ini now kita mulakan dengan persamaan kedua yang diberikan yang mana dikatakan punca-puncanya ialah 2 alfa dan 2 beta okey so jadi persamaan tersebut ialah x kuasa 2 tambah mx campur 9 x kuasa 2 tambah mx tambah 9 untuk persamaan ini punca-puncanya ialah 2 alfa serta 2 beta sekali lagi kita perlu carikan Hasil tambah punca-punca bagi uh, 2 dua alfa dengan dua beta. Hasil tambah punca-punca formulanya ialah negatif B bahagikan dengan A. Di sebelah kiri kita tambahkan punca-punca tersebut iaitu dua alfa dan juga dua beta. Dua alfa campur dua beta kita akan dapat negatif bagi M bahagikan dengan satu. So di sebelah kiri saya akan faktorkan 2 keluarkan 2 tinggal alfa campur beta sama dengan negatif m. Now daripada bahagian pertama persamaan pertama tadi kita sudah dapat hubungan antara alfa campur beta ini. Alfa campur beta kita dapat jawapan sebagai 2, kita gantikan dalam persamaan kedua yang di bawah ini. So 2 darab 2 sama dengan negatif m. Maka kita akan dapati 4 sama dengan negatif M atau M sama dengan negatif 4. Ini yang kita dapatlah. M sama dengan negatif 4 lah. Ha? Okey, kemudian setelah hasil tambah punca-punca, sekarang kita buat pula hasil darab punca-punca. So, hasil darab punca-punca, hasil darab punca-punca yang baru ini pula, formula masih sama C over A. Tetapi, merujuk kepada persamaan yang baru ini. Di sebelah kiri, tuliskan 2 alfa Darabkan dengan 2 beta samakan dengan C over A. So, jadi 4 alfa beta. Apakah nilai C? C saya lah 9, A saya lah 1. So, 4 alfa beta jawapannya ialah 9. Alright. So, jadi kita akan dapat alfa, 4, sorry. alfa beta kita ialah berapa? Alfa beta tadi kita sudah dapat sebagai K. Dekat bahagian ni kan? Dapat K. Gantikan sekarang alfa beta dengan K. 4 K sama dengan 9. Sesudah itu, cari K. Pindah 4 ke sebelah kiri, dapat 9 per 4. So, nilai M dengan nilai K telah diperolehi. Apa dia M? M ialah negatif 4, manakala K adalah 9 per 4. Ini jawapan lengkap dengan jalan kerja yang perlu pelajar berikan bila kita nak dapatkan markah penuh dalam SPM. Ha? Okey, seterusnya kita continue dengan satu lagi soalan iaitu berkaitan dengan fungsi kuadratik. Biasanya kalau kita lihat soalan SPM, fungsi kuadratik merupakan soalan nombor 5, soalan nombor 4, 4, 5, 6. Dalam lingkungan ini, dia katanya tentang soalan fungsi kuadratik. Dalam fungsi kuadratik, satu komponen penting yang pelajar perlu kuasai ialah penyempurnaan kuasa dua. Alright, kalau bagi mereka-mereka yang mana belum menguasainya, buat penyediaannya tersebut sebelum SPM. Okay? Nah kita lihat soalan ini. Satu graf telah diberikan kepada kita. Perhatikan graf. Lihat apakah koordinat-koordinat yang diberikan. Dia kata ada satu pintasan paksi Y 0.23. Kemudian titik pemusingan diberikan sebagai 2, 3. So, titik pemusingan sangat penting kerana ia akan membantu kita untuk mengetahui apakah paksi simetri tersebut. So, paksi simetri merupakan nilai X pada titik pemusingan. Remember? Ha? So, pa paksi simetri merupakan koordinat nilai X pada titik pemusingan. Bagi soalan ini, nilainya adalah 2. Maka paksi simetri kita merupakan 2, X sama dengan 2. Okey, mengikut soalan yang dia kata, dalam rajah titik 2, 3 ialah titik pemusingan pada graf yang mempunyai persamaan berbentuk Y sama dengan P kurungan X campur H kuasa 2 tambah K. So, bila kita ada 2 bentuk macam ni, ni kita katakan sebagai bentuk penyempurnaan kuasa 2. X campur H kuasa 2 tambahkan dengan K. So, nilai yang ada dalam kurungan iaitu X tambah H akan membantu kita untuk mengetahui apakah paksi simetri. Cikgu akan ajar macam mana nak cari nilai paksi simetri tersebut. Ha? Okey, nilai K di bahagian luar sekali, ya, paling luar sekali di luar kurungan merupakan nilai paksi Y pada titik pemusingan kita. So, merujuk kepada graf nilai 3. Okey. Soalan pertama dia kata, cari nilai bagi P H dan K. Walaupun dibagi dalam susunan P, H dan K, tak semestinya kita kena cari P dulu, kemudian ikut dengan K, kemudian baru H. Kita boleh cari mana-mana satu nilai dahulu kerana kita perlu gunakan untuk mendapatkan nilai-nilai yang lain. So, langkah pertama ialah saya akan lihat graf dan kenal pasti apakah t, uh, paksi simetri mereka. Mengikut graf ini, ini adalah paksi simetri kita. Paksi simetri kita adalah X sama dengan 2. So, mengikut persamaan, paksi simetri kita boleh dapat daripada kandungan dalam kurungan. Iaitu X campur H sama dengan kosong, X sama dengan negatif H. So, untuk mendapatkan paksi simetri, ambil kandungan dalam kurungan, samakan dengan kosong, cari X. So, apakah yang awak dapat itu merupakan paksi simetri. Mengikut soalan ini, kita dapat uh, paksi simetri kita ialah negatif H. Tapi, dia berikan sebagai 2. Maka negatif H ini mesti kena sama dengan 2. Dapatlah saya nilai H tersebut sebagai negatif 2. Okay, setelah dapat jawapan negatif 2, saya rujuk pula nilai K. Nilai K merupakan nilai bagi Y pada titik pemusingan. Alright, sama ada dia graf maksimum atau graf minimum, sama juga nilainya. Alright. So in this case, nilai K saya saya dapat terus daripada soalan iaitu nilainya 3. Tak ada jalan kerja bagi soalan ini. Ya. Soalan yang seterusnya, nak cari nilai P. Untuk mencari nilai P, kita kena ambil satu koordinat, gantikan ke dalam persamaan tersebut untuk mendapatkan nilai P. So, pada masa yang sama, nilai K dan nilai H yang telah kita perolehi tadi boleh digunakan. Ya. Maka, saya akan saling balik persamaan tersebut. Y sama dengan P bracket X campur H kuasa 2 tambah K. Kemudian saya akan pilih koordinat. You boleh pilih koordinat 2, 3 atau you boleh pilih koordinat 0, 23. 2, 2 kita boleh. Ya? Ha? Saya gunakan 0, 23 misalnya. Bila X saya adalah 0 dan Y saya adalah 23, maka saya akan gantikan dalam kedudukan mereka. Saya dapat 23 sama dengan P kurungan X saya adalah 0 campur H saya adalah negatif 2 kuasa 2 K saya adalah 3. Okey, buat masa ni macam mana? Pindah 3 ke sebelah kiri, 23 tolak 3 sama dengan P darab negatif 2 kuasa 2. 23 tolak 3, jawapannya 20 sama dengan 4P. So, kita nak cari nilai P, apa perlu kita buat? Pindah 4 ke sebelah yang satu lagi, dia akan jadi bahagi. Maka nilai P saya akan jadi 20, saya bahagikan dengan 4, yang mana akan memberikan saya jawapan sebagai 5. So, sebagai pelajar, kita perlu berikan ringkasan bagi jawapan tersebut. Iaitu, nilai P saya adalah 5, nilai H saya adalah negatif 2 dan nilai K saya adalah 3 tadi. Alright? So, berikan kesimpulan sebegini untuk menunjukkan jawapan yang bagus. So, pemeriksa akan lebih suka bila pelajar ringkaskan jawapan sebegini rupa. Alright? So, soalan seterusnya kalau kita lihat bahagian B. So dalam bahagian B kita akan lanjut selepas ini. Sementara itu saya nak pelajar perhatikan balik jawapan yang cikgu berikan tadi. Okey pelajar. Now kita dulu lihat pula pada soalan B. Soalan yang mana melibatkan pantulan pada paksi X kita. Dia kata persamaan bagi lengkungan yang diberikan terbentuk apabila graf yang ditunjukkan itu dipantulkan pada paksi X. Kalau dipantulkan pada paksi X, maka bentuk graf tersebut lebih kurang macam ini. Alright, so dia akan menaik atas. So, graf, maksimum, graf minimum akan jadi graf maksimum. Graf maksimum pula akan menjadi graf minimum. Ini bermaksud pantulan pada paksi X kita. Ha? So, dia lebih kurang uh, dalam keadaan macam ni. Okay, so kalau saya lanjutkan graf ini. ya. Ha? So, let's see uh, panjangkan garisan tersebut. So the graph will be something like this. Lebih kurang macam ni. Koordinat ini. Koordinat dua. Paksi X tidak akan berubah. Masih lagi dua. Yang paksi Y akan berubah menjadi negatif 3 kat sini. Dan ini pula akan jadi negatif 23. Tapi bila dia akan kita dapatkan persamaan. Yang mana setelah kita jalankan pantulan terhadap paksi X. Apa yang akan berubah ialah nilai Y akan berubah nilai paksi simetri kekal sama dan pekali di hadapan akan berubah. Kerana nilai A, kalau kita lihat bentuk persamaan penyempurnaan penyempuran kuasa 2 adalah Y sama dengan A kurungan X tambah H kuasa 2 tambah K. Ini adalah bentuk am bagi persamaan penyempuran kuasa 2. Nilai A di hadapan membantu kita mengenal pasti sama ada dia merupakan graf maksimum atau graf minimum. Sekiranya nilai a saya bernilaikan positif, remember nilai positif maka dia merupakan graf minimum. iaitu kalau a saya lebih besar daripada kosong, graf minimum. Kalau nilai A saya bernilaikan negatif kurang daripada kosong graf maksimum. Nah, kalau kita rujuk pada graf yang saya lukiskan tadi, bila saya pantulkan pada paksi X, saya dapat graf minimum berubah menjadi graf maksimum. Bermaksud tanda nilai A akan berubah. Apa jual nilai A, tanda positif akan jadi negatif, negatif akan jadi positif. Buat masa ini, persamaan yang saya dapat tadi ialah nilai P saya adalah 5. Ini yang asal lah, 5 kurungan X. H saya adalah uh, negatif 2, minus uh, H, uh, minus 2. Tolakkan dengan 2, Okey. So, tolak dengan 2, kuasa 2. Nilai K saya tadi adalah 3, iaitu tambah 3. Ini yang kita dapat dalam soalan A tadi. Bagi soalan B, apa yang perlu anda jalankan ialah bila kita jalankan pantulan terhadap paksi X, nilai P dengan nilai K akan berubah tanda. Iaitu jawapannya akan menjadi Y sama dengan negatif 5 kurungan X tolak 2 kuasa 2 tolak 3. Kenapa tanda berubah? Kerana graf minimum jadi graf maksimum. So, tanda perlu berubah. Yang kedua ialah, titik Y kita pada titik pemusingan akan berubah. Positif 3 akan menjadi negatif 3. Jadi, kalau ikutkan jalan kerja, tak ada banyak jalan kerja, dia hanya menguji pemahaman pelajar bila jalankan pantulan terhadap paksi X. So, ini kesudahan jawapan uh, persamaan kuadratik tersebut, fungsi kuadratik. Nah, kita lihat pula satu lagi soalan yang sangat famous. Ramai pelajar yang minat soalan ini, kalau kertas satu, soalannya sangat ringkas. Ingat, dia akan suruh pelajar mencari sudut. Bila nak cari sudut, ikut langkah-langkah yang cikgu ajar ini. Ya? Okey, soalan dia kata, 2 second kuasa 2x sama dengan 3 tolak tangent x. So, jadi kalau persamaan trigonometri memang sudah diberikan rumus lengkap dalam kertas rumus anda. So, anda boleh rujuk bagi hadapan kertas soalan. Ada rumus bagi trigonometri. Cuba gunakan rumus-rumus yang diperuntukkan dalam kertas peperiksaan untuk uh, apa, mudah, memudahkan pelajar menjawab soalan tersebut. Ha? Okey, soalan dia kata, 2 sikon kuasa 2, sikon kuasa 2X sama dengan 3 tolak tangent X. Nah, nak cari sudut. Sudut maksudnya nilai-nilai X. Kita hanya boleh jalankan ha, kalau semua sebutan adalah sama. So, salah satu formula yang diberikan dalam kertas rumus merupakan formula ini. Ya. Cuba pelajar cari formula ini. Ya. Okey, kembali balik kepada soalan ini. Cuba rujuk pada kertas rumus. Salah satu formula yang diperuntukkan dalam kertas rumus adalah dalam bentuk macam ni ya. Iaitu tangent kuasa 2x tambah 1 sama dengan sekan kuasa 2x. So ini memang ada dalam kertas rumus anda. So bermaksud sekan kuasa 2x ini sama juga dengan tangen kuasa 2 campur 1. Jadi sebagai uh, untuk menjawab soalan ini sekan kuasa 2x itu perlu digantikan dengan tangen kuasa 2x tambah 1. So saya akan tuliskan macam ni ya. 2 kurungan tangen kuasa 2x tambah 1 tutup kurungan sama dengan 3 tolak tangent x. Sesudah itu, saya buka kurungan. So, kita perhatikan apa yang berlaku. Ha? 2 tangent kuasa 2x tambah 2 sama dengan 3 tolak tangent x. Kalau kita perhatikan persamaan yang kita dapat ini, semuanya dalam sebutan tangent dengan nombor sahaja. So, bila dah dapat dalam bentuk tangent dengan nombor, baru kita boleh selesaikan. Dan macam asal tadi ada sekan dengan tangen dua sebutan yang berbeza kita tidak boleh selesaikan. So penyelesaiannya melibatkan pemfaktoran. Kita hanya boleh jalankan pemfaktoran andai kata sebutan-sebutan yang diberikan adalah sama. Sekiranya salah satu dari pasang berbeza perlu digantikan supaya kita samakan. Ha? So dalam situasi ini saya sudah samakan semua kepada sebutan tangen. Dia seolah-olah berbentuk kuadratik. Maka kita susunkan mereka dapat dua tangent kuasa 2x. Pindah semua ke sebelah kiri. Campur tangent x tambah 2 tolak 3 sama dengan kosong. Permudahkan bahagian terakhir dia. 2 tangent x tambah tangent x ini tolak 1 sama dengan kosong. Nah ini dalam bentuk kuadratik maka saya akan buat pemfaktoran 2 kurungan. So, bila faktor 2 kurungan, dapatlah 2 tangent X di sini dan 1 tangent X di bagian ini. Yang ini pula kata tolak 1, tambah 1. Dah faktorkan dengan lengkap. Keluarkan kandungan kurungan yang pertama ini, samakan dengan kosong. So, dapat 2 tangent X, tolak 1, samakan dengan kosong. Serta tangent X, tambah 1, samakan dengan kosong. So, pindah 1 ke sebelah kanan, 2 tangent X sama dengan 1. Tangent X sama dengan 1 per 2. Ingat tak? Ha? Langkah ini adalah langkah yang sangat penting. Langkah seterusnya iaitu nak cari sudut bagi X. Gunakan kalkulator. Tekan shift tangent bagi 0.5. You akan dapat satu nilai. Nilai yang akan diperoleh adalah 26.57 darjah. Tekanan ha? shift tangent 0.5 dapat jawapan sebagai 26.57 darjah. Remember, sudut yang kita perolehi daripada kalkulator merupakan sudut asas, bukan jawapan sebenar. Setelah setelah kita dapat nilai sudut daripada kalkulator, wajib buat dua cross macam ini. Okey, perhatikan tangent saya bertandakan positif. Mana tanda positif kat sini? Rujuk setengah. Setengah bernilaikan positif. Maka apa saya perlu buat adalah kena tentukan di sukuan manakah tangent adalah positif. Tangent adalah positif sukuan pertama serta sukuan yang ketiga. So pada sukuan tersebut tuliskan sudut asas yang kita dapat tadi 26.57 serta 26.57 setelah tuliskan sudut asas apakah sudut sebenar daripada pagar sama sampai gaysa ini daripada pagar sama sampai gaysa ini selalu ikut lawan jam ha? so jadi daripada raja pertama dapat 26.57 26.57 darjah raja kedua 180 campur 26.57 dapat 206.57 darjah So, setiap raja satu sudut. Kita akan dapatlah setiap raja, kita akan dapat berapa sudut? Satu sudut sahaja. Now, kita buat pula bahagian kedua. Bahagian kedua ialah tangent X sama dengan positif satu kan? Pindah satu ke sebelah kanan jadi negatif satu. Tangent X kan? Ha? Maka X saya akan jadi shift tangent satu. Jangan masukkan tanda negatif. Tanda negatif akan membantu kita untuk mengenal pasti sukuan tersebut. Bila gunakan kalkulator, tekan shift tangent 1 saja. Abaikan tanda tersebut. Tanda untuk mengenal pasti sukuan. So, bila kita tekan shift tangent 1, jawapannya akan jadi 45 darjah. Setelah dapat 45 darjah, wajib buat dua cross macam ini. Tentukan sukuan tersebut. So, tangent bernilaikan negatif. Macam mana? Ah ha, Ini tanda dia. Negatif. So tangent adalah negatif pada sukuan kedua serta keempat. So pada sukuan tersebut catatkan sudut asas dia iaitu 45 darjah serta 45 darjah. Apakah sudut sebenar daripada kosong sehingga garisan ini, kosong sehingga garisan ini. So yang pertama dapat 135 darjah, yang kedua you akan dapat 315 darjah. Setelah dapat keempat-empat sudut ini, adalah bagus kalau pelajar dapat menyusun sudut-sudut tersebut dari nilai kecil hingga nilai yang besar. So, cikgu susun. Ha? So, X saya akan jadi 26.57 darjah, 135 darjah, 206.57 darjah, serta 315 darjah. Inilah persembahan jawapan akhir kita. Alright. So, ini melibatkan soalan trigonometri. So kita akan lihat lebih banyak soalan dalam sekejap masa lagi.